较没的。وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر slow ke kau nak dia pergi slow sendiri ya? Tadi rasa dia lari sorry قالت نم نم ذوي
menyaksikan apa yang tahu dulu. Ramai mari lepas kelas saja. Yang kata lepas kelas dah sampai. Malam ni ada kelas juga. Kat USIM ni kelas bagus 10. Jadi biasa awal-awal ni tak ramai lagi. Kata apa. Okey, teruskan. Qalat namlatun. Qalat namlatun. Gabung sekalian tu. Qalat namlatu ya ayyuhan namlu dakhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymanu wajum. Supaya dia boleh apa? Bunyi panas sikit.
ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Sebagian tentu rendah, tapi kita bagi dia terus kita. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك تبسم الله فتبسم ضاحكا من قولها فقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك. Dia juga gitu. Tak ada salah. Dia nak pergi zuk di situ. Wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta. Sorry. وعلى والدي وقال رب أوزعني وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي وتفقد الطير فقال
Tanya dia, cowok atas dia guna lagu mana? Lagi. لا أعذبنه
Ketah, aku akan azab burung Uhud-Uhud tu sebab dia hilang, tak mari-mari lagi. Jadi Nabi Sulaiman marah, ataupun aku akan sembelih dia. Mana? Sembelih kau? Sembelih dia. Tapi tergantung lagi ayat dia. Ataupun dia akan mendatang kepada aku, ataupun dia datang kepada aku dengan alasan yang jelas. Saya kata tak mari, aku nak seksa dia. أولى أذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين bateri nak habis. Yang pokok pada Islam, Islam ni pun tak tahu mana pergi lah. Samakasa ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhiq bihi wajituka min sabain binabain dia mana ada. Sebab tu kita ngajar orang tak boleh kira suara kita. Suara kita kita nak lagi. Tapi orang tu sakit tu kan. Kita ikut dia. Cuba. وأوتيت من كل شيء
Lagu sahabat-sahabat kita kenal. Sekali lagi, tak apa boleh. Lagi. Untuk. Ada waktu gua nak lagi. Ustaz minum tangan kiri ke? Tak. Facebook ni dia terbalik bila kita pegang tangan dia. Kiri jadi tangan kanan. Sambil tangan kanan jadi tangan kiri. Okey. Sekali lagi. Banyak. Wajah Tuhan menunjukkan وزين لهم الشيطان وزين لهم sampai ada quarantine atau sampai cuba ni boleh kok rasa ni boleh kena baca tadi ni dah pergi terus belah nama lagi ha وزين لهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون كيريا untuk latihan tak apa. Untuk musabaqah cerita lain. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Tak ada ni kan? Rekor kan? Rekor. Biasa kita buat. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi. Biasalah kan? Buatlah yang sikit. Terang. Anam tak tahu ikut dia tu. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lam. Terjumpa dah mula tadi. Allah
يعلم ما تخفون وما تعلنون ويعلم ما تخفون maqam dia panggil pun lagu maqam Lami dan share pun kena dulu Syabib lagu kita tu ya boleh nak tarik benda lain pun boleh pun. Kau nak lain? Terahlah. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Panah, walaupun pendek. Duduk-duduk panah. Rizal Jahana sampai My Viorin lami kitab ya. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Cuba latih je, biar pecah kalau tak. Allahu la ilaha illa huwa. InsyaAllah kan? Sampai lah tu. Sampai tak? Sampai sana kan? Boleh tu. Cuma yang tertekan tu dekat dekat mana tertekan? Lambat tekan sikit je. Saya lagi susun. Budak kau belakang tu. Kepik tu naik ke corong atas ke tempat kata Ustaz Yahya. Allahu la
kan duty sekolah tu. Aku lah polisi yang dah kau. Pernah menyapun geng-geng. Kira lagi. إِلَيَّ كِتَابٌ
بسملة هو من سيدنا سليمان. طيب. Dia on lah. Mic belakang tak boleh bunyi. Tak boleh, tak boleh sentuh. Tapi ni, yang mic ni apa, kurang sikit. Oh ni lah bunyi kuat. Haa, ni kuat. Boleh je kan? Yang belakang. Dia connect dia satu ke? Satu. Dia satu sebab tu sampai. Tak pun tu bagian enam macam ni ada? Satu lagi? Yang portable. Haa, bagian satu. Macam ni. Boleh? Ini. Ganti yang nak portable boleh? Nak, tak nak yang ni lah ya? Tak nak sebab ganggu dia orang. Dulu kita bagi yang tu. Sudah? Ya. Cuba dia baik. Lagi ni. Lagi ni. Dah Ustaz. Alah. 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 Alah tak tahu. Alah nak kerti aja lagi. Okey. Sekali. Habis ya? Sekali. Habis. Habis. Oh,
Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim.